2 cawan air, 2 cawan susu cair. Habis lah. Aku. Nak banyak belum tinggal ke dapur. Satu cawan tepung custard. Okey dah cukup. Kacau dulu, bagi hilang getir-getir. Baru letak atas dapur ya. Okey, kacau. Okey, cukup. Okay, video. Ha. Video. Sawo je lah, okey dah. Kita masuk balik kan? Lupa. Okay, masukkan air gula. Bukan air gula, air buah. Terima kasih, tolong.